Kemudian faktor ketiga adalah pressure. So pressure ni kalau kita tengok gas law P uh, is proportional to T temperature. Sebab P bagi T sama dengan P bagi T kan. So P ni berkadar terus dengan temperature. So kalau senang kata kalau kita increasekan pressure dia kadang-kadang temperature dia mungkin tak naik. Tapi dia punya energy ni akan jadi tinggi energy of molecule tu. So, effect dia sama dengan high temperature lah. So, bila energy dia tinggi, sama juga case dia. Dia akan senang combine. Okay. Untuk A pergi B tadi. So, dia akan mudah combine A dengan B ni. Kemudian, faktor yang last sekali adalah presence of catalyst. So, catalyst kita tahu dia akan lower activation energy. Senang kata, kalau A campur B ni, sebab reaction ni biasanya cepat. So, kita nak lagi cepat, kan? Lagi bagus. So, katalah dia berlaku satu second. Okay, dia tak ada catalyst. So, bila kita tambah catalyst, A campur B ni mungkin dia jadi lagi, lagi cepat lah dia akan jadi katalah 0.2 second lagi cepat ok dari segi reaction dia sama A campur B lagi tak ada masalah cuma dia punya masa masa ni biasanya kita jarang ukur kan sebab dia berlaku dengan cepat So, catalyst ni dia macam shortcut eh. Kita tak perlu tambah molarity. Kita tak perlu adjust temperature ataupun pressure kita letak catalyst automatik dia punya reaction tu jadi cepat cuma ada satu kekurangan catalyst ni bila kita campur katalah kat sini kan kita ada A campur B catalyst so dia akan jadi uh, sorry C campur catalyst juga sebab catalyst ni dia tak akan bertindak balas dengan chemical kan So bila kita punya produk ni ada catalyst, so kita kena removekan dia. So kan senang kata kita kena buat satu proses yang lain untuk separate catalyst dengan produk. So kalau macam kita tambah molarity ni kita terus dapat produk tak ada masalah. Temperature dengan pressure kita dapat produk. Tapi bila kita tambah catalyst dia memang cepat reaction, tapi kita kena remove catalyst ni at the end of the process. Tu kekurangan dia lah. Baik, jadi untuk bahagian ni kita nak lihat macam mana kita nak ukur reaction rate So, reaction rate ni adalah berapa kecepatan reaction tu berlaku Sebab rate ni adalah satu ukuran per unit masa kan So, chemical reaction kita tahu uh, kita nak ukur kelajuan ni Dia mesti melibatkan chemical punya term lah So, chemical punya term kat sini molarity So molarity tu maksud dia adalah mol per, mol per meter cube. Sebab re, reaction berlaku dalam satu reaktor kan. Reaktor ada volume. So tu adalah kaitan dia lah. Dalam satu size reaktor meter cube. Berapa mol yang berlaku dalam tu. Mol reaction tu. Kemudian kita bahagi dengan unit masa. So unit masa kat sini adalah second. So reaction rate. Dia punya simbol dia adalah RI So, R I ni, I tu adalah apa-apa komponen. -apa okay, saya buat dekat sini eh, tak ada masalah. So, kalau macam A campur B, campur, sorry. Dia campur B pergi C. So, rate of reaction dia kat sini adalah negatif R A. Okay. kemudian B ni dia akan jadi rate of reaction dia negatif R B dan C dia akan jadi positif RC. So RC ni adalah rate of reaction. So kalau ada C untuk komponen C lah for C. Dan kat belakang ni apa beza dia positif dengan negatif ni? So negatif ni biasanya untuk reactant. Sebab reactant ni dia akan disappear. Makin lama dia makin habis kan. A ni akan jadi C. So A lama-lama molarity dia makin lama makin hilang. Sebab tu kita guna negatif. Dan C ni dia makin lama makin appear. So positif tu adalah appearance. Ataupun formation. Okay, so kalau negatif RA, maknanya rate of berapa banyak Komponen A tu hilang. So, dia masih samalah. Kalau kita nampak R, unit dia mesti sama. Mol meter cube per second of A. Macam tu eh. So, kalau B, samalah. Negatif R B, mol per meter cube per second of B. So, kalau C, dalam kes ni, positif R C adalah mol C meter cube bahagi meter cube, bagi second so itu adalah maksud rate of reaction so rate of reaction atau reaction rate tu adalah nama yang sama eh. so kat sini saya ada buat example ada satu rocket engine gambar raja dia adalah 1.4 okay, ni gambar raja dia kat bawah eh. so dia mesti ada satu volume So volume ni dia bagi daripada panjang dia 75 cm dengan diameter. So diameter dia 60 cm, panjang 75 cm. So reaktor tu dia bakar, burns adalah bakar stoichiometric mixture of fuel. Okey, kalau kita tak nak baca, kita terus tengok chemical process yang berlaku dalam ni. So, combustion ni berlaku dalam 75 cm long and 60 meter in diameter punya reactor. Seperti gambar di bawah tadi. Dan the process ni dia akan hasilkan 108 kg of H2O per second. So, dia akan hasilkan ni 108 kg per second dekat sini H2O. If the combustion is complete, find the rate of reaction of hydrogen and oxygen. Okay, so saya ada buat uh, jalan kerja dia di sini So, ini adalah soalan dia So, dia bagi data dekat sini H2O H2O ni ada 108 kg per second of H2O Kemudian, dia suruh kita cari ni Negatif RA dengan negatif RB Okey, saya terus pergi example lah Sebab saya tak nak discuss teori dia Senang kata ini adalah soalan dia. Mula-mula dia suruh kita cari positif RC. H2O ni adalah C eh, produk C. Kita ganti dengan simbol C. Oksigen jadi B, H2 jadi A. Okay. So, berapa positif RC? So, daripada RC ni nanti baru kita akan guna molar ratio untuk kira negatif RA dengan negatif RB. So, kita tahu kalau ada simbol R ni, dia mesti ada mol meter cube dengan second. So kerja kita kat sini adalah kita cari tiga-tiga ni. Mol ni macam mana kita nak cari? So, Okey, kita nampak kg. So kg ni dia mesti ada relationship. Kg sebab kg untuk H2O kan. So kita boleh tukar gram. Daripada gram kita guna molecular weight kita akan nampak mol. So kita dah ada term mol. Meter cube macam mana kita nak dapat? So kita akan kira melalui dimension of reactor tadi. Okey, volume dia pi r kuasa 2 darab length ataupun height dia. So radius kat sini 0.6 meter bahagi 2. Okey, So pi r kuasa 2 adalah ni. Dan panjang dia kita akan ambil meter eh, SI unit. So jangan silap buat lah. Kalau dia bagi cm tukar kepada meter. So kita dah ada volume meter cube. So second macam mana kita nak cari? So dia dah bagi unit uh, kg per second. So dalam uh, 108 ni bila kita tukar kg kepada mol, automatik dia akan jadi kg uh, mol per second. Sebab tadi kita dah convert kg kan. kg ni bawah dia ada second. So dia akan jadi gram per second dulu baru dapat mol per second so, 3-3 term ni kita dah ada so, kita bahagikan je lah tu konsep dia so, kita tengok ni uh, macam mana kita, da kita dapatkan volume so, area dia adalah ni kan pi r square so, radius dia kita tak ada so, kita akan dapat daripada diameter 0.6 bahagi dengan 2 0.3 meter So pi darab 0.302 kemudian darab tinggi dia 0.75. So ni adalah dia punya nilai dia 0.2121. Kemudian kita cari dia punya mol pula, mol per second. So H2O tadi 108 kg. So yang ini kita kena buat unit conversion lah. So 1 kg sama dengan 1000 gram. So, bila kita ada kg dekat bawah, kg dekat atas, dia akan mati. Kemudian ni adalah molecular weight eh. Sebab hidrogen ni untuk H2O kan. Hidrogen ni ada dua, satu darab dua molecular weight campur dengan oksigen 16. Saya rasa ni saya tak perlu explain lah. Sebab daripada SPM kita dah belajar kan. Yang penting kita susun supaya unit dia mati ke okay, molekul weight ni gram per mol tapi dalam kes ni kita nak matikan gram kat atas. So gram dekat molekul weight ni kita letak bawah. So 18 gram kat bawah, 1 mol kat atas. So kat atas ni dia akan tinggal unit mol sahaja. Dan second ni dia akan carry forward lah. So kita akan dapat 6000 mol H2O per second. So kita tinggal bahagi dengan meter cube sebab kita nak kira dia punya rate of reaction. So ni kita panggil tadi reaction rate ok kemudian nama dia banyak rate of reaction pun boleh so kita akan dapat 28290 so macam mana kita nak cari uh, rate of reaction untuk B dengan A pula so kita akan guna konsep molar ratio So kita dah dapat tadi untuk positif RC 28290 Okay kat sini 28290 So kita tengok molar ratio untuk B dulu B dengan C ni 1 nisbah 2 Okay So 1 nisbah 2 maknanya Untuk kira B kita kena ambil nilai C ni kita bahagi dengan 2 Kan So kalau 28290 ni besar So ni kena separuh So kita bahagi 2 kita akan dapat 14145 mol B per meter cube second. Okey. So kita kita nampaklah B ni 1, duk ni 2 nisbah dia. So untuk A pula dia punya nisbah dia sama 2 nisbah 2. So kalau macam ni kita just ambil ni lah negatif RA sama dengan positif RC. So dalam kes ni ini adalah nilai negatif RA 28290 So ni nilai untuk positif RC So B ni sebab 1 eh Dia nilai dia kecil Ni sebah 1 Ni ni sebab 2 So ni akan jadi negatif RB So kita just, just, just untuk double check lah gambar rajah ni Untuk pastikan ratio dia sama So dalam soalan menibatkan reaction rate Kita tak kisah kita start daripada mana Katalah soalan dia bagi nilai dekat B saja. Dia bagi katalah mol kat sini. Kemudian dia suruh kita kira second kat sini. Kemudian dia bagi volume dekat sini. Tak ada masalah. Daripada satu nilai, kita boleh guna molar ratio untuk kira uh, komponen yang lain punya reaction rate. Okay. Gunakan molar ratio. Okay. Ni yang penting.